Okey baik, hari ah, ni kita akan belajar tentang instrumen pembayaran. Apa itu instrumen pembayaran? Okey, instrumen pembayarannya adalah cara-cara awak nak membayar lah. Okey, dalam bahasa mudah ya. Ha, ah, macam mana nak bayar? Ah nak bayar dengan apa? Ah itu dengan, bahasa mudah dia lah. Okey, itu dengan bahasa mudah dia. Okey, uh, tanpa berlengah masa. Melengahkan masa, jom kita tengok apakah objektif pembelajaran pada hari ini Okey, untuk hari ini, anak-anak cikgu semua, lepas habis kelas ni, yang pertama, dapat mengenal pelbagai instrumen pembayaran. Maksudnya, dekat dalam dunia ni, dekat dalam hidup kita ni, ada macam-macam cara kita nak membayar sesuatu benda. Aa, so, awak akan tahu, apakah cara-cara untuk uh, kita bayar. Aa, yang kita beli ke, yang kita guna perkhidmatan dia ke, ha, kita ada cara-cara untuk kita membayar. Okey, seterusnya, menjelaskan penggunaan pelbagai instrumen pembayaran dalam transaksi barangan dan perkhidmatan. Okey. Uh, ini lebih kepada fungsi lah. Okey, awak akan kenal jenis-jenis dia. Lepas tu, awak akan kenal fungsi dia. Uh, fungsi dia macam mana? Okey, awak uh, ataupun awak boleh rujuk uh, buku teks matematik muka surat 126. Uh, 126 ada dekat situ. Tapi kalau uh, dekat slide cikgu pun ada. Okey, sama lebih kurang saja. Okey, kalau tak nampak sangat macam uh, awak guna handphone ke kecil ke, awak boleh rujuk buku teks. Okey. Okey, kita ada beberapa jenis instrumen pembayaran dekat sini. Okey, uh, yang pertama. Uh, yang pertama, sama seperti buku teks. Okey, yang pertama, cara kita nak membayar. Okey, cara kita nak membayar. Yang pertama adalah tunai. Okey, yang pertama adalah tunai. Masuk tunai ni adalah bayaran terus menggunakan wang kertas dan juga duit syiling. Bahasa mudahnya, awak boleh uh, pakai duit lah kena okay, keep saya pakai komputer tak boleh on microphone kita apa nak keep okey okey maksudnya awak bayar guna duit lah guna guna duit duit uh, kertas dan juga guna duit syiling. okey biasanya awak buat bayaran tunai ni dekat mana biasanya dekat mana majlis perkahwinan <laughs> dekat mana Oh itu mas kawin. Oh mas kawin. Katalah mas kawin. Kan majlis perkahwinan. Takut orang nak pergi makan majlis tu orang bayar duit. Oh cakaplah lah mas kawin. Okey ada eh. Mas kawin pun ada juga. Oh aku ingat kawin je Adam eh. Okey. Baik. Seterusnya. <laughs> Okey. ya seterusnya. Pasaraya-pasaraya kecil betul? Okey, macam kedai-kedai runcit, ah pasaraya pasar raya, pasar raya kecil, kedai-kedai runcit yang kecil tu awak akan gunakan tunai, awak akan bayar guna duit. Ah, mana lagi yang menggunakan duit? Tunai. Awak suka tempat ni? Awak sangat suka tempat ni dekat sekolah, dekat mana? Kantin dah terledah, cikgu dah Okey, kedai buku. Kedai buku sekolah lah. Okey, mana ada murid tiba-tiba bawa kad kredit pergi kedai buku sekolah kan? Ha, ah, okey, kedai buku sekolah. Okey, apa lagi? Ah, ni awak suka ni. Awak suka ni ni awak suka ni. Vending machine. Ah, mesin air. Awak suka sangat mesin air ni. Ah. Awak mesin suka sangat, suka sangat mesin air ni. Ha, ah, air Milo, air 100 plus, air Oligo, air apa macam-macam air lah. Aa, awak suka sangat lah mesin air ni. Aa, betul? Okey, inilah tempat-tempat yang biasanya kita gunakan duit tunai. Saya, saya rasa uh, awak semua faham lah berkenaan dengan bayaran tunai ni. Okey, kita ada duit, kita bayar guna duit kita. Okey, kita ada duit, kita bayar guna duit kita. Tak kisahlah RM10, RM20 ke RM100 ke. Nanti dia akan pulang balik dengan baki dia yang, yang secukupnya, yang setimpal. Okey, baik. Boleh faham ni yang tunai? Ada soalan? Ada soalan? tak ada ya. Eh. Tunai ni cara yang pertama, cara kita bayar kepada seseorang, cara kita bayar barang kepada seseorang, cara kita uh, cara kita bayar perkhidmatan kepada seseorang adalah dengan yang pertama adalah cara tunai. Okey, seterusnya ada beberapa lagi cara yang seterusnya adalah okey, yang kedua dengan cara kad debit. Okey, dengan cara kad debit Okey, kad debit ni dia punya penyataan dia adalah bayaran melalui akaun simpanan menggunakan kad. Okey. Bayaran akaun simpanan menggunakan kad. Okey, Aiman Azim. Tak apa. Tak. tak, apa. Tak apa. Yang penting Aiman Azim masuk je. Ya. Tak kisah kamera rosak ke mic rosak. Tak ada masalah. Okey. ah yang penting Aiman Azim ataupun anak murid cikgu yang lain belajar. Masuk je. Ya. Tak ada masalah. Okey, jangan speak. Jangan speaker rosak sudah. Speaker rosak awak tak dengar ada apa yang cikgu cakap. Ha, okay. Baik. Ini adalah kad debit. Kad debit ni awak akan belajar lagi satu nanti iaitu cikgu teruskan ya. Eh saya cepat cepat nak buat perbezaan. Uh, pembezaan. Okey, ini adalah kad kredit. Ah, jangan tertukar. Okey, belanja dahulu dan bayar kemudian kepada bank dan pengeluar kad seperti pasaraya. Okey, yang ini kad debit. Ya, ini kad kredit. Ah, siapa tahu? Ah, apa beza? Cara mudahlah nak faham. Okey. Asfar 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 bagi asfar bagi asfar. Asfar dulu. Okey, kalau kat kredit asfar Belanja macam tu. Okey. Hmm, kami eh akhir kami Adam Taufik. Tadi nak bagi nak bagi pendapat, nak bagi penerangan Adam Taufik. Ah. Ha. Kak Okey. Okay. Alright. Okay, kita cuba ambil dulu nanti kita tengok betul ataupun tidak apa yang kawan-kawan kita bagi cat, uh, kenyataan ataupun uh, pandangan uh, siapa lagi nak bagi uh, pandangan boleh angkat tangan tak ada masalah apa beza kat kredit dengan kat debit ni okey tak ada kalau tak ada cikgu akan bagi tahu ah apa dia akif zafriz okey okey Kredit bayar bulanan. Okey, baik. Okey, dah kena sikit-sikit dah tu. Okey, baik. Dengar sini baik-baik eh. Okey, apa beza kad debit dengan kad kredit? Okey, kita tengok dulu penerangan dia. Kad debit ni bayaran melalui akaun simpanan menggunakan kad. Okey, kad kredit adalah belanja dahulu dan bayar kemudian kepada bank dan pengeluar kad seperti pasaraya. Okey, beza kedua-dua kad ni adalah kad debit. Kalau awak ada duit dekat simpanan awak, contohnya dalam bank simpanan awak, awak ada RM1000 dalam akaun simpanan. Okey, awak ada RM1000 dalam akaun simpanan. Okey, awak nak membeli sesuatu barang. Contohnya awak nak beli televisyen. Awak nak beli TV lah, TV. TV tu harga dia RM3000. Okey, awak tak boleh beli barang tersebut menggunakan kad ini. Okay, awak tak boleh beli barang tu menggunakan kad ini. Sebab apa? Dalam akaun simpanan awak, awak hanya ada seribu. Kad debit adalah kad di mana dia akan tolak daripada akaun simpanan awak. So, awak tak boleh beli TV tu harga tiga ribu. Awak hanya boleh beli barang dalam lingkungan harga seribu ringgit ke bawah sahaja. Boleh faham setakat ni? Okay. Maksudnya dekat sini, awak akan bagi kad tu dekat orang tu. Contohnya awak nak beli, awak beli di pasar raya. Awak ada akaun simpanan seribu, awak beli di pasar raya. Awak beli lauk lah kononnya. Okay, awak beli lauk untuk uh, uh, keluarga awak. Okey, contohnya laut tu harga RM200. Uh, awak belanja rumah lah. okay RM200. So, selepas awak bayar menggunakan kad ini, dia swipe. Okey, dia swipe maksudnya dia dia scan dekat atas telefon dia, scan dekat atas <coughs> mesin dia. Awak punya simpanan akan jadi RM800 selepas awak beli barang. Faham? Siapa yang tak faham? Saya boleh terangkan lagi. Faham eh? Itu adalah kad debit. Ini adalah kad debit. Ah, ha, kad debit dia ada perkataan debit sini. My debit, my debit, my debit, my debit. Okay, my debit. Okay, itu adalah kad debit. Kalau kad kredit, kalau kad kredit, contohnya, dalam bank awak ada RM, seribu ringgit. Awak nak beli TV RM, tiga ribu ringgit. Awak boleh menggunakan kad kredit ni. Apa maksud kredit? Kredit adalah, maksud dia adalah hutang. Okey, hutang. Okey, kad kredit adalah hutang. Kredit ni maksud dia hutang. Maksudnya awak berhutang dengan siapa? Awak berhutang dengan bank. Ah, ha, maksudnya bank bayar dulu duit TV ni harga RM3,000. Yang RM1,000 ni, yang RM1,000 ni tak usik langsung eh. Dia tak usik langsung dalam akaun awak. Awak bayar awak bayar dekat pas awak beli TV ni. Contoh awak beli TV ni dekat uh, dekat Senheng lah kononnya. Senheng, Senheng. Ha. Awak semua tahu kan Senheng apa kan? Okey dekat Senheng, Tak tahu Senheng, hang. Oh kesiannya. Okey. Senheng ni macam kedai jual barang-barang elektrik lah. Okey. Awak ada RM3,000. Awak bayar dekat Senheng hang. RM3,000. Tapi bukan awak yang bayar ni eh. Bank yang bayar. Sebab apa? Sebab awak guna kad kredit. Ah, ha, bergantung kepada bank awak lah. Sama ada bank-bank yang awak pilih tu. Okey, awak bayar dekat Senheng dan uh, Bank akan bayar RM3,000 dekat seheng menggunakan kad kredit awak dan awak akan bayar balik dekat bank. Bayar balik dekat bank tu macam mana? Ha, tak kisahlah awak nak bayar balik secara terus. Ataupun awak nak bayar balik secara bulanan dekat bank. Okay, faham? Okay, kad kredit ni kita gunakan kad ni untuk kita berhutang. Berhutang sebab kita tak ada duit. Okay, kalau awak tak ada duit, contohnya awak uh, tiba-tiba TV, TV rumah awak meletup, rosak. Awak nak tengok TV kan? Sebab nak tengok TV pendidikan tu. Haa, okay. So, nak tak nak awak terpaksa beli TV. Okay, terpaksa beli TV. Awak tak ada duit. Dalam bank awak hanya ada RM1,000. Tapi awak boleh menggunakan kad kredit awak ni. Awak pergi dekat kedai. Saya nak beli TV ni. Nah, ini kad kredit saya. Awak boleh beli TV tersebut. Tetapi awak kena bayar balik di kemudian hari. Faham? Okay? Faham ke tidak? Kelas. Kalau siapa tak faham boleh raise hand. Cikgu akan ulang lagi sekali. Okey, awak kena bezakan kedua-dua kad uh, ni. Okey, kad kredit dan juga kad kad debit. Kad debit awak tak hutang. Awak ada dalam simpanan awak. Kalau awak ada 1000, 1000 lah awak, awak boleh belanja. Awak tak boleh belanja lebih daripada RM1000. Okey. Kalau kad kredit awak boleh belanja sehingga berapa yang ditetapkan oleh bank. Okey, maksudnya dia ada limit dia, dia ada had dia. Okey, setiap kad ada had dia. Setiap orang ada had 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 belanja. Okey, had belanja. Ah, ha, nanti juga keterangan balik. Cikgu nak awak faham dulu apa beza kad kredit dengan kad debit. Boleh faham tak setakat ni? Boleh eh? Siapa tak faham, jangan malu-malu, siapa tak faham boleh tanya. Okey, jangan takut. Okey. Awak semua tutup kamera. Awak jangan takut dengan malu-malu. Adam dengan Adik Afi dengan Sofan ni buka kamera. Okey. Ah, ha, siapa yang tak faham? Siapa tak faham boleh raise hand. Oh, Adam ada tanya ni. Maksudnya kalau beli kereta kena pakai kad kredit ke sebabkan kereta kan bank bayar. Okey, kalau beli beli kereta beli kereta itu lain, itu pinjaman bank. Okey, kalau maksudnya kalau kad kredit awak tu lebih banyak duit dia boleh had belanja dia banyak. Ha, contohnya dia punya had belanja ni sampai 100000 awak boleh lah beli kereta. Sebab kad kredit dia ada had belanja dia. awak ha, kena tengok sini dia ada had belanja. Faham ni ya, Adam eh? Maksudnya had belanja tu sampai berapa ribu ringgit sahaja yang dia boleh dibelanjakan. Contohnya ada RM3,000, ada RM5,000, ada RM8,000, RM10,000. Okey. Boleh faham, Adam? Ada Taufik? Okey. Eh? Boleh, kelas. Biasanya kad kredit ni digunakan pada waktu-waktu kecemasan Waktu-waktu lah. kecemasan. Contohnya nak beli peti sejuk. Peti sejuk rosak pula tiba-tiba. Ha. Nah, kereta dia rosak. Nah, nah nak kena guna kan? Haa, nah, so itu, itu kegunaan, itu adalah transaksi lain lah. Okey, kalau macam kad debit dengan kad kredit ni, biasanya kad kredit ni banyak digunakan untuk kecemasan. Contohnya, uh, perubatan, kalau nak masuk hospital, nak kena bayar, nak kena, nak kena bedah ke apa ke, kena bayar sampai RM3,000-RM4,000, nah, boleh guna kad kredit dulu. Okey, lepas tu orang akan bayar kemudian. Okey. Baik, cikgu akan terangkan apa itu cikgu dah terangkan apa itu kad debit dengan kad kredit. Semua boleh faham eh. Apa itu kad kad debit dengan kad kredit? Okey. Kad debit ni macam Akif cakap tadi lah, awak bayar tunai tapi menggunakan kad. Okey, awak tak gunakan duit, duit awak gunakan kad. Maksudnya awak ada duit dalam bank tapi awak tak nak bawa duit tu ke mana-mana. Awak nak bawa kad saja pun boleh. Okey. Awak bawa kad saja, awak pergi scan untuk bayar di pasar raya. Boleh faham tak? Boleh faham eh? Okey. Ha, boleh faham eh. Cikgu harap anak-anak murid cikgu boleh faham lah. Okey, cikgu terangkan lagi sekali. Kat debit, awak kena ada duit dalam bank. Kat kredit, tak ada duit pun tak apa. Awak membeli secara berhutang dengan bank. Bank bayar dulu awak punya barangan ataupun perkhidmatan. Okey, kalau kat debit, awak kena ada duit. Kalau awak tak ada duit, kat awak tu seperti kat, kat tak, tak berguna lah orang panggil. Okey kalau dalam dalam bank tak ada duit okey ha, kalau kad kredit kad kredit tu kalau kalau awak tak ada duit pun boleh digunakan untuk berbelanja tetapi ada keburukannya ha, ada keburukannya okey ya yeah, Adam okey bagus soalan Cikgu semua orang dapat ke kad ni okey untuk kad debit untuk kad debit awak boleh dapatkan jika awak membuka akaun sesuatu bank Maksudnya awak simpan duit macam biasa. Awak pernah tengok tak ibu bapa awak cucuk kad dekat ATM? Ah ha, itulah kad debit. Ah ha, itulah kad debit. Ah ha, itulah kad debit. Ha, debit. Okey kad debit. Kad debit ni lebih kepada kad kad ATM ibu uh, ibu bapa awak. Okey semua orang boleh dapat ke? Semua orang yang ada bank boleh lah dapat. Okey siapa yang tak simpan duit dalam bank tak dapatlah. Okey, Ah ha, siapa simpan bawah bantal, simpan dekat atap rumah, ah simpan dalam tanah tak dapatlah kad debit. Okey. <laughs> Okey, kalau di dalam bank insya-Allah dapat kat debit. Okey, kalau kat kredit, ini awak kena minta. Awak kena uh, awak kena apply, awak kena minta, awak kena isi borang baru awak dapat kad kredit. Ataupun biasanya pihak bank ni kalau dia tengok seseorang tu mampu, okay, seseorang tu bekerja dengan baik, dia akan offer, dia akan tawarkan dekat seseorang tu kad kredit. Okey, biasa bank pun berniaga eh. Okey. Baik, Faham setakat ni? Ada soalan? Tak ada. Okey. Kita tengok lagi. Apakah kad debit? Okey. Kad debit macam lah. Okey. Dia ada nombor siri. Dia ada nombor dia. Dia ada. Ya Allah. Sengit pula dah. Dia ada nombor dia. Dia ada. Dia ada tarikh. Dia ada tarikh. Dia ada nombor. Okey. Dan dia ada perkataan debit sini eh. Debit ni. Eh. Ini menunjukkan dia adalah kad debit. Okey. Nampak tak? Bek ni dia contoh je cikgu ambil ni. Sebab sebab tak ada yang betul-betul kad. Okey, cikgu ambil contoh je. Okey, yang ni adalah ni. Sebenarnya ada ni. Ada nombor siri ni. Ada ni. Okey, 6, 3, 8, 0, 0, 0. Lepas tu ni tarikh pun ada sebenarnya. Okey. Okey. Boleh faham? Okey, dan sekarang pun kad dia banyak menggunakan teknologi ni. Okey, Visa Pay, PayWave. Okay, maksudnya dulu awak kena masukkan kad dalam mesin tu. Okay, untuk pembayaran. Sekarang awak sentuh saja dan kad tu boleh digunakan. Okay, biasanya dia ada had lah untuk bisa fair wave ni. Okay, biasanya bawah 300 ataupun 200 setengah. Okay, RM250. Okay, dah awak perasan dekat sini, dekat kad ni ada ni. Nampak? Mastercard. Mastercard. Visa. Visa, betul. Okey. Itu adalah pembayaran untuk biasanya untuk international lah. Okey. Kalau biasanya awak pergi luar negara, awak pergi mana-mana di luar negara, awak boleh menggunakan kad ni. Okey. Sebab ini adalah transaksi. Okey. Ini adalah perkhidmatan transaksi untuk antarabangsa. Okey. Banyak lagi sebenarnya. Bukannya ada visa dengan MasterCard je. Dia. dia ada JCB, dia ada Union Pay. Okey. Itu banyak. Itu bergantung kepada negara-negara yang awak pergi. Okey, biasanya kalau visa dengan MasterCard ni, biasanya ni negara-negara USA dan juga Eropah lah. Okey. Uh, kalau JCB, JCB, JCB ni Jepun. Okey, biasanya Jepun. Kalau UnionPay, biasanya dekat China. Okey, UnionPay dekat China. Ya, yeah, Adib Afi, ada soalan? Terkeluar live. Oh, okey, Okey, kita apa-apa. Okey, ada soalan tak? ada okey faham ya kad debit dengan kad kredit saya okay, terangkan lagi sekali kad debit kalau awak nak belanja awak kena ada duit dalam bank okey maksudnya awak belanja duit tu bila awak bayar duit tu akan ter terus ditolak daripada bank okey biasanya uh, kita nak gunakan kad debit ni biasanya kita tidak uh, tak nak bawa tak nak bawa duit tunai okey awak tak nak bawa duit tunai awak boleh gunakan kad uh, sekarang pun dalam dalam, uh, dalam apa situasi wabak ni pun awak boleh menggunakan kad debit untuk mengurangkan sentuhan. Okey, untuk mengurangkan sentuhan. Awak boleh gunakan kad debit. Boleh? Okey. <coughs> kad kredit. Ah, kad kredit. Awak berhutang. Okey, maksudnya awak tak ada duit. Tapi awak nak beli barang tersebut. Contohnya kecemasan. Ataupun awak nak gunakan perkhidmatan tersebut sebab kecemasan. Contohnya sakitlah nak kena ada operation ke apa ke ataupun masuk hospital ke duit tu tak ada lagi dekat awak okey awak nak selesaikan dulu uh, kemasukan rawatan ke hospital ke apa awak boleh menggunakan kad kredit ni okey awak boleh gunakan kad kredit ni tak perlu nak pergi bank ATM apa ambil duit tak perlu ah uh, dua-dua ni pun tak perlu kad debit tak perlu kad kredit pun tak perlu nak pergi ATM nak cucuk duit apa tak payah guna sahaja kad yang ada pada awak okey kad kredit ni awak hutang Contohnya kecemasan, contohnya awak punya peti sejuk rosak, Ah, nak kena guna juga, nak kena simpan barang Nak masak Okey, awak boleh gunakan kad kredit Okey, walaupun duit awak tak ada Tetapi keburukan dia adalah Okey, jika tidak uh, dikawal Awak boleh Muflis Apa itu muflis? Apa itu muflis? Rampas kad, bukan rampas kad Okey, muflis ni Awak bankrupt Okey, awak boleh diisytiharkan bankrupt. Kerana apa? Kerana apa? Ah, kerana apa? Ah, bagus, bagus. Sebab awak terlalu berbelanja. Duit tak ada. Duit tak ada. Tapi awak nak. Contohnya sekarang. Sekarang nak keluar apa? Oh, iPhone 13. Betul. Harga RM5,000, RM6,000. Okey, duit dalam bank RM500. Okey, aku ada kad kredit. Ah, ha, aku ada kad kredit. Aku boleh beli iPhone 13 harga RM5,000, RM6,000. Pergi scan. Okey. Lepas tu nak... Ya, yes, saya. Yes. -hmm. Apa? Memang kan carilah. Okey. Awak, uh, awak akan dimasukkan dalam uh, CITOS dan juga CCRIS Ok, maksudnya dekat situ awak tak boleh berbelanja Awak tak boleh buat pinjaman Awak akan disenarah hitamkan Ok, kadang-kadang awak tak boleh keluar negara Ok, bank akan carilah Ok, bank akan cari kalau awak tak bayar Akan keluar surat mahkamah lah apa semua nanti Lama-lama awak akan diisytiharkan Muflis kalau awak tak boleh bayar kemudian hari. Itu ber, itu bahayanya kad kredit. Sebab kredit ni awak tahu ya, kredit maksud dia adalah hutang. Okey, janganlah berhutang dengan banyak. Boleh faham? Okey. <coughs> boleh tak? Okey, boleh eh. Okey, so ni adalah kad kredit. Okey, boleh guna kedua-duanya tetapi kad kredit kalau awak nak guna, awak kena guna dengan bijak. Okey. Uh, cikgu tak larang awak guna kad kredit. Okey, biasanya kalau orang-orang yang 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 betul-betul Betul-betul uh, menjaga uh, Dia bagus dalam pengurusan wang ya. Biasanya dia akan ada satu kat kredit Dia mesti ada Kat kredit ni mesti ada Okey, kad kredit mesti ada Okey, Untuk kecemasan Untuk kecemasan Okey, Untuk kecemasan Kalau awak tak ada Awak susah Sebab apa Belum tentu lagi duit simpanan yang ada dalam bank awak tu Cukup untuk menampung Tiba-tiba kecemasan yang berlaku Faham Okey, Mesti ada satu Tapi bukan guna untuk berfoya-foya hanya guna untuk kecemasan. Okey, boleh faham? Okey. Hmm. Kalau kilang meletup biasanya dia akan ada ni, ada insurans uh, Adam Taufik. Uh, insurans akan bayar, insurans akan cek. Tak ada masalah. Yang kat kredit ni contohnya awak tiba-tiba uh, Bukannya Bukan kita minta tiba-tiba ada sakit okay, Ada sakit nak masuk hospital Okey Doktor cakap Ini memerlukan uh, pembedahan yang uh, dengan uh, uh, Lebih cepat Okey So Encik ada tak uh, duit ke apa-apa ke uh, Okey So Awak nak kena bayar dulu duit pembedahan Harganya uh, contohnya 5000 RM5,000 Dalam bank awak tak ada RM5,000 betul So awak gunalah dekat kredit ni Okey Awak gunalah dekat kredit ni Okey Ha, okay, ha, awak guna uh, macam kat movie. Okay, awak guna kat kredit ni. Okay, itu untuk kecemasan. Okay, kecemasan yang baik lah. Bukannya kecemasan yang tak baik. Contohnya, uh, ada handphone nak beli iPhone 13. Ha, itu tak baik lah. Ha, itu tak elok lah. Okay, it, kita gunakan kredit ni bukan untuk berbelanja, berfoyer-foyer. Kita gunakan kredit ni untuk kecemasan. Tetapi, kedua-dua ni dia ada ada dia punya kebaikan. <coughs> Biasanya kalau orang guna kad debit atau orang guna kad kredit ni dia ada pulangan lah. Dia akan ada macam uh, apa orang panggil promosi-promosi dari bank. Okey awak boleh tebus nilai, uh, nilai mata, mata nilai. Okey. Biasanya banyaklah dia punya promosi ataupun ganjaran tapi yang gunakan kad. Tapi awak kena gunakan dengan cara berhemah, dengan cara betul. Okey boleh faham? Okey seterusnya. Baik perbankan internet. Okey, ataupun online banking. Okey, ataupun online banking. Okey, transaksi pembayaran dan perkhidmatan melalui akaun dalam talian menggunakan internet. Okey, sekarang dah banyak. Okey, sekarang dah banyak. Okey. Ya, dan yang biasa yang kita gunakan uh, dekat Malaysia ni, saya tengok ni tiga eh, tiga ni eh. Okey, uh, Maybank to you, CIMB Clicks dan juga Bank Islam. Bank Rakyat ada buat juga. Okey, online banking. Okey, ah sokongnya dekat suku Okey, baik Ini adalah uh, perbankan internet Awak boleh menggunakan uh, perbankan internet ni Untuk awak membayar sesuatu Perkhidmatan ataupun apa-apa uh, barang Okey, contohnya awak nak Bayar bil-bil elektrik ataupun air Okey, elektrik ataupun air Awak boleh gunakan uh, perbankan internet ni Ataupun awak nak uh, Uh, apa dia? Aha, ya yeah, betul. Okey, kalau sekarang kan COVID, awak boleh menggunakan uh, perbankan internet ni untuk membayar bil okay, Tak payah nak pergi mana-mana, nak pergi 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 nak bayar bil elektrik awak nak kena pergi sampai TNB, awak nak kena pergi sampai uh, pejabat pos awak nak bayar bil-bil ni. Awak hanya boleh menggunakan awak Okay Okey, awak boleh bayar terus daripada rumah menggunakan perbankan internet. Okey, sekarang pun dekat telefon pun awak dah boleh bayar eh, telefon pintar. Okey, menggunakan perbankan internet. Okey. Boleh ya, ini adalah bayar menggunakan perbankan internet. Maksudnya awak bayar uh, lepas awak bayar dia punya transaksi tu terus dia akan tolak daripada akaun simpanan awak. Okey. Jelas yang ini? Okey, seterusnya ada soalan tak untuk perbankan internet? Tak ada eh. Online banking eh. Semua tahu eh. Okay. Okay. Seterusnya, kad prabayar. Okay. Kad prabayar. Okay. Bayaran dibuat menggunakan wang sedia ada secara isian semula top up. Okay. Awak ada kad. Okay. Awak ada kad. Kad tu awak boleh bayar menggunakan isian secara semula top up. Maksudnya, ni lah biasanya kita guna apa dia? Touch and go. Okay. Plus miles. Okay. Touch and go. Okey, dan juga ada juga syarikat-syarikat, uh, syarikat-syarikat. Uh, ada juga stesen minyak-stesen minyak yang memberi kad seperti ini. Okey, biasanya cikgu tengok uh, Petron lah banyak, patron fleet Card lah apa semua tu. Awak boleh isi, awak boleh bayar. Awak sentuh je kad tu dekat mesin tu, dia tolak daripada kad tu. Tetapi dalam kad ni mestilah ada, ada duit. Kalau tak ada duit, awak tak boleh guna kad ni. Contohnya awak kena isi dulu RM, contohnya awak isilah RM 500 ringgit. Uh, barulah awak boleh belanjakan kad ni. Kalau tak, awak tak boleh belanjakan kad tersebut. Okey. Uh, biasa biasanya memang awak tahulah fungsi. Biasanya awak tahulah fungsi touch and lah biasanya. <coughs> Okey. Okey. Okay. Uh, ini adalah uh, touch and Okey. Touch and biasa boleh gunakan di Tool Dan juga di parking. Ataupun awak boleh beli bayaran, awak boleh beli barang-barang uh, uh, keperluan menggunakan kad Touch Go. Ha, biasanya sekarang dekat kedai-kedai dekat pun dah ada uh, bayar guna Touch Go. Okey, kad Touch Go. Boleh faham? Saya rasa yang ni mudah untuk awak faham sebab awak tahu. Okey. Baik, seterusnya adalah e-dompet. Okey, e-dompet. Okey, pembayaran tanpa tunai menggunakan aplikasi di dalam peranti elektronik. Okey, dalam bahasa mudahnya apa dia? E-wallet lah. Kalau ada bahasa Inggeris dia adalah e-wallet. Okey, e-wallet. Okey, e-wallet ada banyak. Kat Malaysia ni ada banyak lah. Okey, ada uh, uh, banyak kat Malaysia ni. Tapi kita biasa gunakan adalah Touch and Go e-wallet. Okey, Boost, uh, GrabPay, WeChat Pay, Alipay, Uh, Shopee Pay. Zep ni Zep ni baru lah. Zep ni baru lagi. Okay, Zep ni masih lagi tidak familiar ataupun tidak biasa. Okay. <coughs> Takkan tak pernah nampak ni. Ha? Takkan tak pernah nampak. Alah. Takkan tak pernah nampak. 8 hari bulan 8. 7 hari bulan 7. Semua pakat pergi beli. Okay. Ha, ada promosi ya Shopee. Ada promosi ya Shopee. Okay. Uh, Okey ini adalah antara e-wallet e-wallet. Okey macam mana nak cara nak gunakan e-wallet? Kita masukkan duit dalam e-wallet ni. Seterusnya kita bayar menggunakan e-wallet tersebut menggunakan uh, menggunakan perbankan uh, aplikasi internet dan juga menggunakan QR code lah. Kalau biasa kalau dekat kedai kita gunakan QR code lah. Okey kita gunakan QR code. Okey kita scan dekat QR code tu, QR code tu akan tolak daripada e-dompet kita. E-dompet ni macam dompet kita, tapi dalam bentuk elektronik. Ah ha, macam tu. Maksudnya, kena ada duit lah. Ha, dia bukan dalam bentuk kad, dia dalam bentuk elektronik. Dalam bentuk, aa, uh, uh, maya. Maksudnya, dalam dompet awak ni kena ada duit lah. Kalau tak ada duit, awak tak boleh gunalah. Okey, awak kena masukkan duit tu dalam e-dompet awak. Okey, boleh faham? <coughs> Okey, bagus. Okey, siapa yang tak faham boleh tanya, eh. Okey, aa... Uh bijak ke kita mak saya tak ada sebab takut mak saya tak ada asfar aku tak faham mak saya tak ada sebab takut dan apa asfar uh, okey oh kad kredit oh takut kita okay, apa tak ada masalah okey kalau mak awak tak ada mungkin ayah awak ada okey mungkin antara salah satu okey mesti ada okey uh, sebagai persediaan okey baik seterusnya Cek Ah, okay. cek adalah perintah bertulis kepada bank supaya membayar jumlah khusus yang dinyatakan. Okey, ini adalah cek. <coughs> Okey, ah, ini adalah movie-movie megah-megah holding. Okey, ah, ah ini banyaklah sepasah cek. Okey, cek ni macam ni lah rupa dia. Okey, ini adalah rupa cek. Ah, rupa cek ni macam ni. Dia akan tulis nama kita. Okey, nama kita berapa ribu. Okay, berapa ribu ringgit, berapakah nilai dia. Ah, dia akan tulis berapa nilai nama kita. Bukan nama orang lain. Kalau nama orang lain, cek tu tak tak boleh digunakan untuk kita lah. Okey, ah nama nama kita. Lepas tu, berapakah jumlah dia. Ah, ini tarikh. Okey, ha, 12 ribu. Okey, macam tadi Adam tanya, cikgu nak beli kereta pakai apa selain tu. Okey, ni boleh guna gini. Ni Adam, cek. Ah, ni kena guna cek lah. Okay, kena guna cek RM12,000. Uh, ha, ini pun kena ada duit dalam bank lah. Kalau RM12,000 duit dalam bank tak ada, ah ha, cek ni macam kertas biasa lah. Uh, dia memang dalam cek memang kena ada perkataan sahaja ni. Uh, ha, ini adalah term-term dalam kewangan ni sahaja. Ni pada gak sahaja ni tulisan tangan ni. Okay, ha, sahaja. Okay, dia sahaja. Dia ada tanda tangan lah. Ni tak ada tanda tangan. Ha, cikgu tanda tangan. Ha, okey. okey. Okey, ini adalah tanda tangan. Okey, kena ada tanda tangan lah. Kalau tak ada tanda tangan, cek awak tak tak boleh digunakan lah. Tanda tangan tu siapa? Bukan tanda tangan kita eh. Tanda tangan orang yang beri cek tu. Okey. Orang yang memberi cek tu. Boleh faham? Okey, uh, betul. Cek ni banyaklah dapat siapa yang biar buat urusan memang banyak dapat. Okey, uh, urusan urusan kerja apa semua. Okey, memang banyaklah dapat cek ni. Okey, dan juga cek ni uh, banyak digunakan untuk wang-wang yang jumlah yang, yang besarlah. Haa, uh, jumlah yang besar. Okey, sebab apa? Sebab apa? Kita guna ke, untuk apa? Untuk keselamatan. Okey, untuk keselamatan. Okey. Okay. Ah, dia macam buku lah. Ah, itu kita panggil buku cek. Okay, buku cek. Maksudnya dalam buku cek ni, dalam buku cek ni dia ada banyak lah. Ah, macam buku resit tapi dia buku cek. Ah, okay, dia ada. Kita nak tulis cek, kita tarik. Kita bagi ke orang. Okay, itu adalah cek. Boleh faham ya cek eh? Okey, perintah bertulis kepada bank supaya membayar jumlah khusus yang dinyatakan. Maksudnya, awak tulis cek, nanti bank yang akan bayar kepada kepada orang yang awak nak bayar. Contohnya, uh, Adib Afi. Okey, Adib Afi dia nak bayar dekat Adam Taufik. Okey, dia nak bayar berapa? Dia nak bayar RM20,000. Okey, RM20,000. Maksudnya, dia buat satu cek. Satu cek tu dia akan bagi dekat Adam Taufik ke okay, atas nama Adam Taufik, Adam Taufik akan masukkan cek tu dalam dekat dalam bank. Uh, bank ni yang akan masukkan duit dalam simpanan Adam Taufik. Dalam akaun Adam Taufik. Faham? Itu adalah perintah. Maksudnya kita suruh bank tu masukkan duit dalam akaun yang orang kita nak bagi tu. Boleh faham? Okey. Okey. Boleh faham tak? Okey, bagus. Okey, itu adalah cek Alright, alright. Okay, seterusnya. Okay, yang terakhir adalah <coughs> wang pos. Okay, wang pos mewakili wang tunai untuk dihantar kepada penerima tertentu yang dikeluarkan oleh pejabat pos. Okay, maksudnya wang pos ni adalah uh, dia duit tunai. Biasanya dia adalah jumlah yang kecil. Dia tak ada jumlah yang besar. Tak silap cikgu, dia punya had dia adalah RM. Seratus ringgit tak silap cikgu. Okey, seratus ringgit. Okey, boleh bermula daripada seringgit. Okey, wang pos ni sebenarnya adalah banyak uh, banyak digunakan untuk transaksi transaksi yang melibatkan badan-badan uh, kerajaan. Okey, transaksi yang melibatkan badan-badan kerajaan. Okey, contohnya contohnya awak nak masuk universiti. Okey, awak nak masuk universiti, awak kena bayar yuran. Yuran pendahuluan. Contohnya yuran pendahuluan tu RM50. Bila RM50, Okey dia akan kita kena gunakan wang pos untuk kita bayar. Ha kita kena pergi pejabat pos, kita isi borang, saya nak buat pembayaran wang pos. Mana bulat-bulat mana? Ni. Ah ha, ni ini tempat cop. Ah ha, tempat cop tempat uh, pejabat pos tu. Okey. Oh tak ada masalah boleh. Okey janji ada cop dia tu. Jangan-jangan uh, ada cop dia. Okey, ini contoh lah awak nak bayar sesuatu. Banyak melibatkan badan-badan kerajaan lah. Okey, wang pos ni. Okey. Uh, ada orang reassign ke? Uh, Okey. <coughs> awak boleh gunakan wang pos ni nanti kalau awak masuk universiti awam. Okey, uh, universiti awam lah. Kalau universiti swasta biasanya tak banyak menggunakan wang pos. Universiti awam lah. Okey, uh, ada. Review yuran. Ini banyak tempat lah. Banyak tempat lah. Nampak post Malaysia kan banyak kat sini. Okay. <laughs> okay. Boleh faham. Wang post ni dia tak banyak ayah wang bayar. Biasanya dalam uh, had dia seratus ringgit lah. Okay. Boleh. Boleh dapat dekat semua pejabat post. Okay. Awak boleh buat dekat mana-mana pejabat post. Awak boleh isi borang. Lepas tu awak boleh. Minta lah berapa ringgit. Lepas. Tak boleh. Itu awak guna check lah senang. Okey, ah uh, itu aku guna check. Okey, ada soalan tak? Tak ada. Bagi soalan terus. Soalan senang boleh lah bagi terus. Soalan susah tak bagilah eh. Okey. <laughs> okey, baik. Kalau tak ada apa soalan, okey bagus. Untuk hari ini ini adalah awak belajar, awak belajar adalah cara-cara membayar instrumen pembayaran. Okey, ada uh, beberapa cara tadi yang kita bayar. Okey, yang pertama adalah tunai. Cikgu buat rumusan eh tunai kita gunakan duit secara terus, secara realiti, secara betul, secara secara nyata lah, secara fizikal. Ya saya. Tak tahu takut logis awak, lukisan buku teks awak yang macam tu takut. Dia kadang-kadang lain, cetakan dia lain-lain. Adam Taufik, okay? ada yang elok, ada yang tak elok. Okay, dia berbeza. Okay, seterusnya awak akan belajar awak dah belajar tentang debit dan juga kredit. Okey, debit tu maksudnya awak kena ada duit dulu baru awak belanja. Okey, kad debit kalau tak awak tak boleh belanja menggunakan kad tersebut. Tetapi kalau kad kredit awak tak ada duit, awak boleh belanja menggunakan kad tersebut. Okey, seterusnya Uh, kad kredit ni maksud dia adalah hutang lah Bank yang akan bayar dekat dekat kedai tersebut Awak akan bayar balik dekat bank Secara seterus ataupun secara bulanan mana 20 sen tak ada uh, koed okey cikgu masuk je mana ada okey kalau masuk tu habis semua semua duit cikgu masuk tu kat lah cikgu okey <laughs> okey seterusnya awak belajar tentang pembengkok internet okey awak belajar melalui pembengkok internet awak boleh menggunakan dua cara yang pertama boleh menggunakan uh, uh, telefon pintar okey menggunakan aplikasi yang aplikasi yang ada di telefon pintar ataupun awak boleh menggunakan di komputer uh, ataupun Uh, laptop untuk membayar apa-apa perkhidmatan dan juga bayaran melalui perbankan internet. Maksudnya awak kena masuk dekat dia punya laman web dia dan awak bayar. Okey. Seterusnya adalah uh, kad prabayar. Ini lebih kepada awak tahulah. Okey, uh, Touch 'n Go eh. Okey, awak isi duit dalam kad. Ya, yeah, saya Adam Sofik. Ha, ah, yelah. ah siapa yang ada kad, siapa yang ada kad boleh guna kad je lah. Tak perlulah pakai shilling plastik tu. Okay, shilling plastik tu awak, awak beli. ah ayah yang, yang duit shilling tu kena bayar. Yang macam kad ni awak dah ada, awak boleh bawa ke mana-mana saja. Okay, kad perabayar ni adalah kad di mana awak awak isi kad dalam ni dan awak bayar menggunakan kad tersebut. Kalau kad ni tak ada duit, awak tak boleh gunakan kad ini. Okey, seterusnya adalah berkenaan dengan e-dompet ataupun dalam bahasa Inggerisnya e-wallet. Okey, ini ada lebih kepada aplikasi, awak isi duit dalam aplikasi ni dan awak bayar menggunakan aplikasi tersebut. Okey. Dan seterusnya berkenaan dengan cek. Okey, cek ni melibatkan uh, macam dia macam lebih kepada macam perintah ataupun macam satu kertas yang mengarahkan bank bayar kepada seseorang Okey, menggunakan menggunakan satu kertas ataupun cek. Okey, ha, dan duit itu akan ditolak daripada daripada bank awak. Bukan tunjuk dekat bank. Dia cukup dah terang ni kan. Okey, maksudnya dekat sini adalah awak ada duit. Contohnya awak ada duit RM20,000. Okey, awak ada duit RM20,000. Okey, tak payahlah daripada RM20,000 pecah pening kan. Okey, contoh kita buatlah mudah-mudah. Okey, Adib Afi. Okey, bayar dekat Aki Kamil. Okey, Adik Afi bayar dekat Akik Kamil uh, RM5. Okey, dia tulis cek. Dia tulis cek. Okey, dia tulis cek. Cek ni dia bagi dekat Akik Kamil. Cek ni mesti tulis atas nama Akik Kamil. Okey, tulis atas nama Akik Kamil, dia bagi cek. Akik Kamil akan pergi bank, akan masukkan duit tu dalam bank. Ah, uh, maksudnya cek ni dia akan pergi dekat dekat bank dia, dia bagi bank. Bank tu yang akan bayar duit tu dekat akan dekat Akhil Kamil. Dia akan masukkan duit tu dekat Akhil Kamil. Dalam bank Akhil Kamil. ah, okay. Itu ada cek. Cek tu dia sebenarnya tak logik RM5. Biasanya RM sampai RM10,000, RM20,000, RM5,000. Sebab apa? Sebab dia melibatkan duit yang banyak. Ya, Adam Taufik. Adik Afi nak hantar ke bank. Adik Afi hantar cek ni dekat Akhil Kamil. Dia tak bagi dekat bank. Boleh mana-mana, tak ada masalah. Bank yang bank yang bank yang Akil Kamil simpanlah. Contohnya Akil Kamil simpan simpan duit dalam Maybank. <coughs> dia nak surprise. dia nak surprise. <laughs> surprise macam mana? Okay, kalau macam cek ni, contohnya adik Afiq Adik Afi ada RM10,000 kan? Adik-adik Afi ada RM10,000. Okey, dia tak nak bawa RM5,000. RM10,000 lah. Sebab dia banyak melibatkan duit yang banyak kan, untuk keselamatan. Okey, dia tulis cek RM10,000 dekat cek ni nama Akhil Kamil. Adik Afi tulis nama Akhil Kamil. Okey, cek ni Akhil Kamil akan bawa pergi uh, bank dia. Okey, contohnya Maybank. Dia pergi Maybank. Dia bagi cek tu dekat Maybank. Okey, dia bagi cek tu dekat Maybank. Maybank proses, proses, proses. Okey, cukup RM10,000. Tanda tangan betul apa semua uh, betul sah. RM10,000 tu bank akan masukkan dalam akaun Maybank Akikamil. Dalam, lepas tu Akikamil Kamil check dalam akaun dia adalah RM10,000 tersebut. RM10,000. Hmm. Lepas tu dia pergilah berfoyer-foyer. Yes, saya. Alah. Kau melagak. Banyaklah. Okay. Okay. Boleh. Okay, boleh faham tak check? Okey, seterusnya yang terakhir adalah wang pos lah. Wang post ni macam uh, <coughs> dia post duit ataupun dia bayar duit biasanya melibatkan transaksi kerajaan lah banyak eh. Okay, dia hanya, saya ikut cikgu pernah tengok dia hanya had dia sampai RM100 je eh. Okay, daripada RM1 sampai RM100. Apa beza wang dengan duit sama je? Okey, beza dia, ejaan dia beza. Okey, ejaan dia beza. Cakap nak tulis duit pos. Okay, dia tulis wang pos lah. Kelas sikit okay. macam Adi Afi cakap. No class dia kata tadi kan. Okay. <laughs> okay. Baik. Nah, uh, ini adalah latihan untuk hari ini mudah saja. Okey, nyatakan instrumen pembayaran bagi urusan yang berikut muka surat 127 bahagian uji diri. Ya, okey, Kamil. Beli ikan di pasar borong. Ha, betul lah. Kenapa? Ya, betul. Okey, awak jawablah. Tulis hari, tulis tarikh. Lepas tu awak jawab. A, uh, isi minyak. Isi minyak petrol. Okey, kita guna apa isi minyak petrol? Banyak kan? Nah, nak lain kanlah. Kak kredit boleh. Okey lagi. Ah, gariskan. Apa lagi? Wang tunai. Okey. Tunai, tunai pun boleh. Gariskan. Ah. Lagi. QR Pay. Okay. QR Pay. QR Pay uh, apa tu e-wallet? Okey, akta e-wallet boleh. E-dompet. E-dompet. Okey lagi. Ah, ha. senaraikanlah. Okey, tak kisah. Mana-mana. Okey. Ah, ha. lepas tu buat pula B. ini ni 9. Okey. <coughs> Kalau awak tak nak susah-susah, awak pilih je satu tu awak nak letak uh, satu soalan tu awak letak je satu jawapan. Ha, ini cikgu nak senaraikan je kat sosial minyak banyak. Bayar bil telefon banyak cara. Boleh, tak ada masalah. Okey, mana-mana boleh. Uh, Al-Sifarun Hafiz. Cikgu nak live boleh. Okey, boleh tak ada masalah. Al-Sifarun Hafiz boleh, boleh. Okey, uh, boleh jawab sekarang. Sekenang eh, ni. Ini dah siap ni terus turn in dekat Google Classroom. Ya, saya. Ya, saya. Okey, okay, Kamil. Okey, Kamil. Tak clear. Tak, tak clear, okay, Kamil. Putus-putus. Okey. Boleh, pilihlah salah satu. Okay, kalau awak nak tulis dua-dua pun tak apa. Kalau awak nak tulis satu je pun tak apa, tak ada masalah. Okay. Yang penting ada jawapan. Satu soalan tu ada jawapan, satu jawapan. Kalau awak nak, senaraikan banyak pun tak ada masalah. Cikgu terima. Okay, cikgu nak stop untuk video kawan awak sekejap.